ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل الأقدة من نساني يفقه قولي يا معلم الحكمة علمنا يا معلم الحكمة علمنا يا معلم الحكمة علمنا وذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهنا اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون قولا فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد Alhamdulillah <coughs> kita majukan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnianya maka Allah Subhanahu Wa Taala mempertemukan kita pada tengah hari ini dalam masa dan juga waktu untuk kita menantikan <coughs> masuknya solat Jumaat pada tengah hari ini maka kita duduk di dalam majlis yang mudah-mudahan majlis ta'lim ta ataupun majlis ilmu ini ataupun mudarasa ini memberikan kebaikan kepada kita semua insya-Allah. Jadi kita sambung balik kepada tajuk yang kita bicarakan dulu berkenaan dengan adab-adab ketika mana berbicara ataupun ketika mana bercakap. Eh, kita sebut dah dulu bahawasanya setiap daripada perkataan yang keluar daripada lidah manusia itu sudah pasti ada timbal baliknya di negeri akhirat. <coughs> Sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam satu hadis Riwayat Imam Al-Bukhari Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir Fal yakul khaira awli yasmut Kata Rasulullah SAW Barang siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat Maka hendaklah dia berkata dengan perkara yang baik Ataupun dia diam Isyarat kepada hadis ini nak menunjukkan bahawasanya percakapan kita adalah perkara yang akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu apabila kita nak berkata, nak berbicara maka di sana ada adab-adab yang telah diletakkan oleh para para ulama. Baik. Kita sambung pada adab yang kelima. Ini setelah kita bicarakan tentang adab yang pertama, kedua dan ketiga dan juga yang keempat yang, ni, yang pertama, berbicara dengan lembut. Dan perbicaraan kita sebaiknya adalah perbicaraan yang bermanfaat. Yang kedua, mengelak atau menjauhi perkataan seperti mana riba, riba ni mana mengumpat. Dan namimah, yang ni mengandu domba. Yang ketiga, sebaiknya lebih banyak diam. Kecuali jika perkataan yang tersebut atau perkataan yang hendak disebut adalah perkataan yang baik Yang keempat, berbicara dengan jujur dan tidak berbohong Maka kita sambung yang kelima Yang ni apa pada adabnya iaitu mendahulukan Orang yang lebih tua untuk memulai berbicara Ini adab dia bila mana kita bicara dengan orang yang lebih berusia daripada kita maka biarkan orang yang lebih berusia tu bercakap lebih daripada kita untuk kita menghormati dia jangan kita terlebih banyak bercakap di hadapan orang yang lebih berusia daripada kita begitu juga jangan terlebih bercakap di hadapan orang yang alim para ulama sebab tu kalau duduk dengan para ulama orang alim lebih banyak kita diam daripada kita bercakap Sebab apa? Sebab bila mana kita berbicara dengan orang alim Kita banyak bercakap di hadapan dia Takut banyak nampak kejahilan Banyak nampak kesih, kesilapan kita bila mana kita berca bercakap Adab duduk dengan para awliya Adab duduk dengan orang-orang salih di kalangan para wali-wali Allah adalah dengan menjaga hati. Sebab tu kalau kita duduk dengan orang yang soleh, orang baik, dan sebagainya, biar dia cakap supaya apa? Supaya kita dapat mutiara-mutiara ilmu yang keluar daripada untayan nasihat yang dia nasihatkan kepada kepada kita. Begitu juga orang yang lebih tua, orang yang lebih banyak hidup pengalaman hidupnya lebih banyak daripada kita. Sebab apa? Sebab ilmu manusia boleh cari. Pengalaman dia bergantung kepada pada kehidupan kita. Sebab tu kehidupan usia 20 tahun tak sama macam kehidupan kita nanti usia 40 tahun. Sekarang usia kita 13, usia kita 15, usia kita 20. Tak sama dengan orang yang dah hidup usianya 40 tahun. Sebab itu kita tengok Nabi SAW dan kebanyakan para Nabi diangkat menjadi Rasul ketika mana usia 40 tahun. Sebab apa? Sebab manusia dia mencapai kematangan pada fikiran, kematangan kepada emosi adalah usia 40 tahun. Usia 20, usia 30 ni usia seronok. Kalau nak enjoy pun usia-usia macam lah. Nak rasa kehidupan dunia ni macam tu dah usia dia. Tapi bila mana usia kita menginjak usia 40. Apa tadi usia kita naik jadi umur 50, 60. Dia makin matang dalam berfikir. Sebab itu, para Nabi SAW dilantik menjadi Rasul setelah apa? Setelah usianya 40 tahun. Contoh antara Nabi kita SAW. Nabi SAW. Usia 40 dilantik jadi rasul. Sebab apa? Sebab mencapai usia kematangan. Usia dalam 20-an, usia dalam 30-an baru nak membiak. Baru nak mencambah kepada pemikiran kita. Di situlah kita akan ikut kawan. Di situlah kita mudah terpengaruh. Di situlah otak dan pemikiran kita hanya suka nak berseronok tapi bila mana kita mencapai usia 35 sampai 40 ada mula fikir tentang kehidupan dia apa nak jadi kalau dia dah berkahwin dia akan fikirkan fokus kepada keluarga dia ramai. Sebab usia tak sama. Sudah so, pasti orang yang usia belasan tahun tak sama seperti mana orang yang hidup usianya puluhan tahun. sebab tu usia ni memainkan peranan dan juga Nabi SAW menyebut tentang orang tua kita apa dia. Supaya apa? Supaya kita mengambil, muliakan orang tu, orang tua. Nabi kata dan laisa minna malayuh tidaklah daripada kami mereka yang tidak menghormati tidak ikram orang orang yang lebih tua dan bukan daripada kami orang yang mana yang tidak menyayangi orang muda orang muda mana orang yang lebih usia Kita hormat Sebab apa? Sebab dia lebih berusia daripada kita Kalau amalannya Amalannya lebih banyak daripada kita Usia 60 tahun Mungkin dia dah semayah hampir 50 tahun Dengan semayah sunatnya Dengan puasanya Kita baru 20 Kita baru 35, 36 Baru kalau tak baru 20 Mungkin 30 tahun baru kita puasa Tapi pakcik tu begitu juga orang yang lebih tua ni pengalaman hidup uh, pengalaman hidup mereka tu uh, dan juga apa dia menghormati mereka sebab Rasulullah saw menyuruh kita mendahulukan menghormati orang yang lebih tua daripada kita daripada kita tu yang kelima baik yang keenam tidak terlalu banyak menanyakan urusan orang lain tanpa terdapat sebab yang dibenarkan oleh syariat. Maksudnya apa? Yang keenam ni jangan banyaklah masuk urusan orang. jangan banyak menanyakan urusan-urusan orang lain. Melengkan dalam keadaan apa? Dalam keadaan kita terdesak. Contoh lama kita tak nampak dengan kalau kita ni berjiran sebelah rumah. Lama tak nampak kawan kita tu. Kita kita tanyalah kat dia. Sebab tu kalau kita nak bertanya ni pun banyak aspeknya kita kena jaga-jaga lah. Macam orang Melayu. Kan? Kalau kita jumpa kawan kita, kita tanya apa-apa anak ang ha? Sehat, sehat. Apa-apa isteri hang? Sehat, sehat. Tapi masa saya duduk dengan di Jordan dulu, orang Arab ni dia pantang tanya soal isteri dia tak boleh. Oh, dia cukup pantang, dia marah. Tapi kalau orang Melayu, tak apa. Eh, orang Melayu kita tanya apa abang isteri hang sihat ke sihat apa abang anak sihat tapi orang Arab dia tak boleh dia tak suka kita tanya ahwal siapa isteri dia dan juga anak perempuan dia betul, -betul kita kalau ada anak perempuan kawan kita tanya apa abang anak hang yang sulung tu sihat ke sihat ya baru lepas SPM tu orang Arab dia tak suka dia ada satu sifat apa sifat girah sifat cemburu yang sangat kuat ah uh, tu so, ikut budaya lah uh, Masyarakat kita tak ada masalah tanya urusan, tapi kalau dia tak suka, uh, dia tak suka kita masuk campur ataupun bertanya soal urusan peribadi, maka kita elakkan. Uh, sebab apa? Sebab nak mengelak daripada berlakunya perga, pergaduhan. Itu yang keenam. Yang ketujuh berbicaralah dengan baik dan lembut. Uh, seperti mana kata Allah dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-83 wa qulu linnasi husna begitu juga Allah Taala sebut uh, kepada Nabi Musa alaihi salam izhab ila fir'aun innahu tagha fa qul lahu qawlan layyinan kata Allah jalla wa ala wahai Musa pergilah kamu berdua kepada siapa kepada Musa dan juga Harun pergilah kamu kepada Firaun innahu tagha sesungguhnya pada Firaun ni dah melampaui batas faqula lahu qawlan layyinan dia kamu berdua cakaplah dengan Firaun tu qawlan layyinan perkataan yang lemah lembut la allahu yatazakkaru aw yakhsha mudah-mudahan percakapan kamu yang lemah lembut tu akan mengingatkan dia dan juga menakutkan dia hatta kalau dengan Firaun pun dia suruh cakap qawlan <tik> layyinan bagaimana pula kita cakap dengan kawan kita atau kita nak cakap kasar dengan dia. Atau kita nak mencaci maki dia. Hatta dengan Fir'aun pun. Allah perintahkan Nabi Musa dan juga Nabi Harun. Alayhimussalatu Kau Qawlan layinan. Cakap yang baik. Uh, apatah lagi kalau kita cakap dengan mak kita. Apatah lagi kita cakap dengan ayah kita. Kita cakap dengan adik kita. Cakap dengan abang kita. Cakap dengan guru kita. Qawlan layinan. Sebab kaulan layinan pada hari ini dah hilang daripada lidah-lidah manusia. tidak ada yang keluar daripada percakapan melainkan yang kasar. kalau dekat sekolah ni dia ada trend dia sebut kalimah ni. Kalau dia mai trend tu satu sekolah pakai trend kalimah tu. sebab kita juga sekolah juga dulu. Taulah dia ada satu kalimah yang kalimah tu kasar tapi dia pakai semua. Dia jadi trend lagu tu Sebab apa? Sebab Manusia memang suka Suka pada perkataan-perkataan yang Kasar Kita disuruh perkataan yang baik Dan lembut Lembut ni mana? Kau lah lagi nak Tidak ada makian, tidak ada cacian Kalau dipanggil pun Dengan panggil gelaran-gelaran yang baik Dulu Mencaci maki Ataupun mempermain-mainkan nama ibu dan juga ayah ni pun jadi trend di sekolah dulu. Uh, Kutuk nama ayah orang. Sebab tu dalam satu riwayat. Nabi SAW mengatakan kita kadang-kadang mencaci ibu dan juga ayah kita. Muka sahabat tanya, Ya Rasulullah macam mana kita boleh mencaci ibu dan juga ayah kita? Apa kata Nabi? kita mencaci ibu dan ayah kita bila bila mana kita mencaci ibu dan ayah orang lain dan dia membalas dengan cacian itu kepada ibu dan juga ayah kita. Itu caci maki ayah. Kita tak caci maki ayah kita. Mak kita kita tak caci maki, ayah kita kita tak caci maki. Tapi bila mana kita mencaci maki ayah orang lain ataupun ibu orang lain nanti dia balas, dia caci maki mak ayah kita pula. Sebab itu cacian makian ni kalau boleh elakkan dalam kehidupan sebab apa sebab dia bukan kaulan layanan dia bukan perkataan yang baik dia bukan perkataan yang boleh disebut oleh orang is, orang Islam sebab tu elakkan daripada perkataan-perkataan yang kurang yang kurang sopan baik kemudian yang seterusnya apa dia tidak menjelaskan hukum halal dan juga haram tanpa dasar ilmu syariat yang benar ni bagi apa nama ni para pendakwah lah. supaya kalau boleh tidak menceritakan tidak membahas berkenaan dengan hukum halal dan juga haram tanpa ada dasar ilmu betul kita kalau tidak ada ilmu berkenaan dengan soal hukum hakam jangan kita bicarakan hatta siapa-siapa pun di kalangan asatizah di kalangan para ustaz sekalipun sebab kita kena ingat ilmu dia ada golongan yang mutakhasis mutakhasis mana dia ada pakar dia hatta dalam ilmu kedoktoran pun doktor pun dia ada pakar dia pakar jantung Maka okay, ada pakar mata. Ilmu agama pun dia ada pakar dia. Bukan semua ustaz. Dia tahu semua ilmu tak. Begitu juga dengan para ulama. Tidak semua ulama dia memuasai semua bidang ilmu. Semua yang kita nampak hari ni trend bagi para guru-guru ataupun para asatizah. Jika ditanya satu soalan yang bukan dalam bidang dia, dia jawab wallahu wa alam dan kita pun yang bertanya kepada guru tersebut seandainya dia tak tahu dia jawab wallah wala wa pun kira selamat daripada dia menjawab perkataan yang sah, yang salah sebab tu kalau kita nak tanya soalan kepada guru kita ataupun asatizah As tersebut tengok dia pakar bidang apa kalau dia pakar bidang tauhid ya soal bidang tauhid kalau dia pakar dalam bidang fiqh tanya fiqh kalau hadis, tanya hadis. Jangan kita sapukan semua ilmu tu pada satu orang. Tak boleh. Sebab apa? Sebab dia akan mendatang kebukaan ajaiban. Bila mana dia menjawab soal soalan. Baik. Kemudian apa dah? Atarannya juga. Uh, <tid> Tidak berbicara bohong. Hanya untuk membuat agar para hadirin tertawa. Ini banyaklah zaman hari ni orang terpaksa berbohong hanya sekadar untuk melakukan ataupun membuat orang kita ketawa. Kemudian tidak memotong perbincangan orang lain. Bila mana orang cakap jangan kita potong cakap. Tu adab dia. Tu juga berkenaan dengan uh, Semayang sembahyang tahiyatul masjid. Baik. Ada jemaah tanya Berkenaan dengan salat tahiyatul masjid ni kita pun tahu dah. Eh, bila mana ada majlis ilmu maka semayat tahiyatul masjid tu digantikan dengan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Cuma masalah majlis ilmu ni seperti mana yang saya dengar dah seorang daripada ahli jawatan kuasa fatwa negeri Perak dan meninggal dunia dah almarhum tuan guru Patih Keruh salah seorang ulama pondok kita di keruh di gerik sana tu di pekalan hulu dia kata majlis ilmu yang kita tak perlu untuk solat tahiyatul masjid adalah majlis ilmu yang berkaitan dengan ilmu fardhu ain contoh kita masuk masjid ada guru sedang mengajar ilmu tauhid sedang mengajar ilmu fiqah sedang mengajar ilmu tasawuf uh, maka kita datang kita terus duduk dan tidak perlu untuk solat tahiyatul masjid. Adapun ceramah agama, ataupun forum, ataupun tazkirah dan sebagainya, maka aula untuk solat tahiyatul masjid sebelum kita duduk, sebelum kita duduk. Itu so, di mana masalah yang ditahqiq oleh tuan guru kita dah. So, kalau kita masuk masjid ada pengajian agama berkaitan dengan tauhid, fiqh, tasawuf. Ustaz tu mengajar apa? Mengajar fiqh, bab sembahyang, bab puasa, kita duduklah. Tapi kalau sekadar tazkirah, ceramah, maulid dan sebagainya dibuat dalam masjid, maka aula untuk menunaikan tahiyatul masjid berbanding meninggalkan tahiyatul mas masjid. Sebab tu kalau kita masuk masjid, kalau ada tazkirah Jumaat sekalipun maka aulanya kita solat dua rakaat dulu. Hatta kalau khutbah Jumaat pun sahabat masuk Nabi SAW suruh sahabat tu bangun untuk menunaikan tahiyat tahat masjid dua rakaat bagaimana kalau pula kalau tazkirah biasa maka kita masuk solat dulu kemudian barulah kita kita duduk wallahu a'lam. qulu qawli hadza wastaghfirullahu li wa lakum wa hidayah warahmatullahi wabarakatuh